Ba. Ba. Ta. Ta. Fa. Fa. Jim. Jim. Ha. Ha. Ho. Ho. Da. Da. Za. Za. Ro. Ro. Za. Za. Sin. Sin. Shin. Shin. Shot. Shot. Zot. Zot. Tok. Tok. Zot. Zot. Ain. Ain. Lin. Lin. Of, of, calf, calf, lamb, lamb, mim, mim, noon, noon, wow, wow, ha, ha, ya. Bakorotun, sapi. Timsahun, buaya. Saurun, banteng. Jamusun, kerbau. Hisonun, kuda. Hufasun, kelelawar. Bikun, ayam jantan. Zubabun, lalat. Rumanun, delima. Rozafatun, jerapah. Samakatun, ikan. Syakrun, rambut. Sokrun, elang. Rifdaun, katak. Toirun, burung. Zufrun, pukul. Ainabun, anggur. Wazalun, rusa. Filun, gajah. Kitotun, kucing. Kalbun, anjing. Lisanun, lidah. Ma'izun, domba. Nahlamun, lebah. Wazawun, cicak. Hatifun, telepon.